Mari dekat sikit. Sikit lagi. Saya ada sesuatu menarik nak tunjuk korang. Nak tengok tak saya menghilangkan kaca ini? Hai, kita selalu tengok dalam filem atau baca dalam buku pasal halimunan kan? Adakah ianya magic atau sains? Jadi, kalau kita nak buat sesuatu benda itu seakan-akan halimunan, kita perlu cari dua benda atau medium yang mempunyai nilai indeks biasan yang lebih kurang sama. Bila nilai indeks biasan kedua-dua medium ini adalah lebih kurang sama, kesan pembiasan seperti hal laju dan arah pergerakan cahaya akan menjadi sama. Dia boleh jadi seakan-akan halimunan. Jom kita cuba. Betul ke tak kita boleh buat benda jadi halimunan? Untuk eksperimen ini, kita memerlukan satu rod kaca, satu tabung uji, satu bikar kaca yang mengandungi air dan satu bikar kaca yang mengandungi minyak canola, iaitu sejenis minyak sayuran. Mula-mula, kita masukkan rod kaca ke dalam bikar yang mengandungi minyak. Eh, hilanglah. Magic kot. Jom kita cuba pula dengan tabung uji. Tabung uji? Boleh nampak. Magicnya dah hilang. Peliknya. Saya ada satu idea. Apa kata kita cuba masukkan minyak ke dalam tabung uji dan kita tengok apa yang berlaku. Hilanglah. Tak percayalah. Dia dah hilang. Boleh jadi magician lepas ni. Seperti yang kita tahu, apabila dua bahan mempunyai nilai indeks biasan yang hampir sama, ia boleh menjadi seakan-akan halimunan. Macam mana kalau dua medium, iaitu pepejal dan cecair, mempunyai indeks biasan yang berbeza? Jika saya masukkan rod kaca ini yang mempunyai indeks biasan 1.5 ke dalam air yang mempunyai indeks biasan 1.33, rod kaca tidak akan hilang. Ini adalah kerana indeks biasan yang berbeza akan menyebabkan hal laju cahaya dan arah cahaya berubah. Tapi, kalau adik-adik nampak dengan lebih dekat, rod kaca ini akan nampak bengkok.